Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kali ini Lokman Adam kena pula. Bosku Najib Razak dah kena di mahkamah. Zahid Hamidi bakal kena di mahkamah. Kali ini orang kuat kepada Najib Razak, ketua kepada Laskar Cyber Malaysia. Kali ini bakal kena pula di mahkamah. Apa yang bakal kena pada Lokman Adam ini? Lokman Adam jawab notis tunjuk sebab Jumaat ini. Apa yang dia kena buat notis tunjuk sebab? 4 Julai 2022 baru saja diterbitkan, tuan-tuan dan puan-puan. Mahkamah Tinggi pada hari ini menetapkan pada Jumaat ini, tuan-tuan dan puan-puan, bagi bekas ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, MKT UMNO, iaitu Datuk Lokman Nur Adam untuk menjawab notis tunjuk sebab berhubung tindakannya yang menghalang penjawat awam dan mendakwa sistem perundangan negara tidak adil. Jawab kau Lokman Adam. Berani Lokman Adam kata sistem perundangan negara tidak adil. Kali ini dia nak kena jawab kenapa. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa Lokman Adam kata sistem perundangan negara tak adil? Adakah kerana bosku telah kena penjara 12 tahun? Ataupun ada perkara yang Lokman Adam tak puas hati dengan perundangan negara? Aku tetap bertahan. Saya tetap bertahan. Saya tetap menyokong perundangan negara Malaysia. Apapun terjadi, saya fikir perkara terakhir untuk dipercayai adalah undang-undang negara. Nothing is above the law. Jangan dah kena. Bila dah kena didapati bersalah baru kata perundangan tak adil. Mana boleh macam tu. Hakim di mahkamah, iaitu Datuk Collins Lawrence Sikora, berkata penjelasan tindakan itu dalam perbicaraan kes rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram yang membabitkan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sepatutnya dibuat hari ini namun ditangguhkan, memandangkan peguam Lokman hanya boleh hadir ke mahkamah pada hari berkenaan. Menyusahkan jugalah kerana perkara ini. Bangsa tangguh lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, mahkamah menghargai bantuan peguam Ahmad Zahid Hamidi, peguam daripada Dr. Ahmad Zahid Hamidi, iaitu Datuk Ahmad Zaidi Zainal dalam hal ini. Lokman memerlukan peguam, maka mahkamah tiada alternatif lain membawa kes ini pada hari Jumaat ini. Beritahu kepada Lokman supaya pastikan peguamnya hadir kes beliau Jumaat ini, kata Hakim Collins Lawrence Sikora. Baru tahu. Terdahulu Ahmad Zahid berkata beliau sudah menawarkan hikmatnya kepada Lokman. Namun presiden bagi Laskar Cyber Malaysia itu masih mahu menunggu peguamnya. Ia hasil perbincangan dengan Lokman, katanya. Tambahnya lagi, peguamnya hanya ada masa lapang pada Jumaat dan kes ini dibawa pada hari berkenaan, katanya dalam kenyataan itu. Pada Khamis yang lalu, tuan-tuan dan puan-puan, Lokman Nur Adam telah dikenakan notis tunjuk sebab selepas timbalan pendakwa raya iaitu Datuk Raja Rozella Raja Toran membangkitkan perkara itu dan meminta mahkamah untuk mengenakan tindakan terus terhadap bekas ahli MKT UMNO berkenaan. Raja Rozella dilaporkan berkata ketika prosiding berhenti rehat, beliau dimaklumkan polis mahkamah
Lance Corporal Walter bahawa Lokman memanggil polis bodoh apabila dia ditegur sedang bermain telefon ketika proceeding case. Ah, janganlah sombong sangat. Malaysia ada undang-undang. Kalau tak boleh, tak bolehlah. Ah. Okey, jadi kita tunggulah apakah Lokman Nur Adam, iaitu Presiden Laskar Cyber Malaysia, bakal bersama-sama menghadap tindakan undang-undang disebabkan oleh apa? Oleh tindakannya yang dia kata perundangan di Malaysia tidak adil. Aku kata adil. Oi. Sampai hati kau kata perundangan Malaysia tak adil. Senang je. Kalau tak minat dengan perundangan Malaysia, boleh pergi negara lain. Pergi tengok negara lain punya perundangan, okey tak okey. Di sana lagi strict. Malaysia lebih bagus. Saya suka dengan Malaysia. Tahniah diucapkan kepada semua orang-orang yang menjalankan perundangan di Malaysia yang bertindak dengan cemerlang kali ini. Kita harap, saya betul-betul harap supaya perundangan di Malaysia tidak diganggu oleh orang-orang politik. Baru adil. Nah, sekarang ini memang terbaik. Memang terbaik, tak pernah rasa tergugat pun. Terutama kepada Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, tahniah diucapkan kerana mengambil jalan berkecuali pada ketika ini. Jalankan semua kewajipan. Lokman Nur Adam, kalau salah tetap salah ya. Pendakwaan bias kah, pendakwaan terpilih kah, itu belakang kira. Yang penting salah tetap salah. Kalau salah, mana boleh lari begitu saja. Harus menghadap undang-undang. Sekali lagi, nothing is above the law. Tak ada yang lebih tinggi daripada undang-undang, tuan-tuan dan puan-puan. Macam mana tinggi pangkat sekalipun, macam mana kaya sekalipun, tak boleh di atas daripada undang-undang. Kau presiden laskar apa? Laskar cyber pun kalau salah tetap salah. Tunjukkan surat sebab. Jawablah. Notis tunjuk sebab itu. Kenapa engkau cakap macam begitu dekat badan tertinggi negara kita ini, iaitu undang-undang. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi.